are discussing about the addition and subtraction with magical fingers. 4. See 4. Write that. 1, 2, 3, 4. 4 minus 3. 1, 2, 3. The value of this 1. Plus 5. 5. Plus 2. 2. Answer is 8. 5. See? 5. Plus 4. 5. Plus 4. Minus 8. 5. 4. 5. 6. 7. 8. The value of this one. Okay? 5. 6. 5. 6. 7. Three. Plus 5. 5. Minus 6. 5. 6. Plus 5. Plus 5. 7. Okay. H. 1. 2. 3. 4. 5, 6, 7, 8. Minus 7. 5, 6, 7, 1. Next. Plus 5. Plus 2, 8. 4. 1, 4. 4. Minus 3. Minus 3. Plus 8. Plus 8. Plus 8. Minus 7. Minus 7. 5. 7. 2. Plus 3. Plus 6. Minus 8. 1. Plus 5. 6. Thank you.